Salah satu lorong yang ada jual pakaian-pakaian wanita kat sini. Baju-baju budak. Tengok. Mamak Arab ni dengan awek Cina nya. Ada jual handbag lagi kat sini. Kecil-kecil pun. Sipu-sipu budak. Nak beli pintu emergency boleh. Ah, masih ada Jomo Z lagi kat sini. Oh. Jangan marah. Dia saja-saja cakap pusing-pusing kat sini. Banyak jual palsu. My picture. My pictures, my own picture. Shower head. Ada jualan sale lagi kat sini. Nah, no, hari ni 2-3 hari ni tak jumpa lagi lah Langsir. Ni baru jumpa Langsir. Kata orang Perak Langsir. Tak tahulah Langsir dekat mana gaya-gaya. Menarik. Abang Din dah terjebak lah tu kat sana. Ha. Ini yang jarang-jarang orang tengok. Menyangkut kepada Langsir. Ni apa benda lah. Nampak? Ni penghabisan. Penghabisan 3 panel 100. Nilai 3 pun tak boleh nak bagi 3 panel 100.